Hinabang kampo. Ni aku may pining. May pining. O lapak. Cari kedai nasi tak jumpa. Singgah. Adalah kedai tepi-tepi jalan ni. Nabak mi kampo ni. Mi goreng kan. Mi goreng. Allah curuai nak mampus. Oh tu. Haram tak kedap bang. Toge. Telur. Goreng macam tu kan. Nak bang ni kampar. Aku goreng lagi sedap lah. Tengok ni. Goreng. Macam nak bagi makanan budak-budak sekolah pagi-pagi. RMT. Tu cendek pula. Cendek pula mangkuk lawa dah. Ceruai nak bak bagi apa zat aku hirup zat. Aduh. Perut lapar. Makan juga bila lepek perut. Jadi tak makan lagi. Kau nak jumpa kedai mah. Tu mi goreng. Kopah rumput lepas racun. Okay lah, nak bak tu lah kampar.